sila duduk. Okey, duduk. Okey, terima kasih. Okey, sekarang kita semak jawapannya. Nombor apa? Okey, buat. Buat. Paling cepat 3 saat. Paling cepat 3 saat. Dua tambah satu berapa? Okey, dah bangun. Okey, lagi. Siapa lagi dah siap bangun? Pantas. Eh, soalan mudah ni. Malu ni kepala rendah. Okey, lagi. Dah siap bangun. Siap bangun. Okey, yang dah bangun jangan bawa apa-apa. Stop. Okey, dah siap bangun. Very good, girl. Baik. Tapi kenapa turun baik? Bangun. Dah bangun, jangan turun. Stop. Okey, bangun. Dah siap bangun. Okey, masa dah melepasi 5 saat. 6 saat. 7 saat. 8. 9. Masya Allah, lelaki ni mana ni? Takkan bread asas pun teruk sangat. Lagi cabaran sikit. Okey, lagi. Teman ke? Sini. Isi ke? Okey, very good. Next. Siapa lagi? Lelaki memang sampai lah. Mat mudah pun tak lupa. Okay, very good. Shh.
Okay, sekian sahaja daripada akak. Semoga korang dapat